Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Selepas ada gangguan sedikit, minta maaf, dan kita akan melanjutkan siaran kita pada pagi hari ini insyaallah. Dan melanjutkan perbincangan kita pada minggu yang lepas, kita berhenti pada muka surat berapa, Ustaz? 138 ya. Dan kata Imam Hakim, qal wa mimma yahtaju ilaihi talibul hadis fi zamanina hadha. Bismillahirrahmanirrahim. Qal wa mimma yahtaju ilaihi talibul hadis fi zamanina hadha an yabhatha an ahwal al-muhaddith awwalan. هل يعتقد الشريعة من التوحيد وهل يلزم نفسه طاعة الأنبياء والرسل صلوات الله عليهم فيما أوحي إليهم ووضعوا من الشرع، ثم يتأمل حاله هل هو صاحب هوى يدعو الناس إلى هواه، فإن الداعي إلى البدعة لا يكتب عنه ولا كرامة بإجماع جماعة من أئمة المسلمين على تركه، ثم يتعرف سنه هل يحتمل سماعه من شيوخه الذين يحدث عنهم، فقد رأينا من المشايخ جماعة أخبروا بسن يقصر عن لقاء شيوخ حدثوا عنه، ثم يتأمل أصوله أعتيقة هي أم جديدة. فقد نبغ في عصرنا هذا جماعة يشترون الكتب فيحدثون بها، وجماعة يكتبون سماعاتهم بخطوطهم في كتب عتيقة في الوقت فيحدثون بها، فمن سمع منهم من غير أهل الصنعة فمعذور بجهله، فأما أهل الصنعة إذا سمعوا من أمثال هؤلاء بعد الخبرة ففيه جرحهم وإسقاطهم، إلى أن تظهر توبتهم على أن الجاهل بالصنعة لا يعذر، فإنه يلزمه السؤال عما لا يعرف. وعلى ذلك كان السلف رضي الله عنهم أجمعين. حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب قال حدثنا الحسن بن علي بن عفان العامري قال حدثنا أبو أسامة عن الأعمش قال كان إبراهيم صيرفي الحديث، فكنت إذا سمعت الحديث من بعض أصحابنا أتيته فعرضته عليه. قال أخبرنا عبد الله بن محمد الكعبي قال حدثنا إسماعيل بن قتيبة قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا إسحاق بن منصور عن هريم ابن سفيان عن مطرف عن سوادة بن أبي الجعد عن أبي جعفر الباقر قال من فقه الرجل بصره بالحديث، فإذا عرف طالب الحديث إسلام المحدث وصحة سماعه كتب عنه، فقلما تجد من يرجع إلى الفهم والمعرفة والحفظ، وكل محدث تهاون بالسماع واستخف بالحديث فلا يخفى حاله ويظهر أمره. سمعت أبا العباس محمد بن يعقوب يقول سمعت العباس بن محمد الدوري يقول سمعت خلف بن سالم يقول سماع الحديث هين والخروج منه صعب. حدثنا أبو سهل محمد بن الحسين الترمذي قال حدثنا محمد بن صالح ابن سهل الترمذي قال حدثنا إسماعيل بن سيف قال حدثني محمد بن عبد الوهاب
ابن أخي حشرم قال سمعت يونس بن عبيد يقول إن للحديث فتنة فاتقوا فتنة الحديث. سمعت محمد بن صالح بن هانئ يقول سمعت محمد بن إسماعيل بن مهران يقول سمعت بشر بن آدم يقول سمعت أبا عاصم يقول من استخف بالحديث استخف به الحديث. Kita melanjutkan perbincangan kita berkenaan dengan panduan dalam memilih guru kan, memilih guru atau sidqul muhaddis, panduan untuk memilih muhaddis yang akan kita ambil hadis daripadanya. Nah, kata Imam Al-Hakim, "Mimma yahtaju ilaihi talibul hadis fi zamanina." Ingat pada zaman dia. Dia cakap apa? Salah satu perkara yang diperlukan untuk diketahui oleh pelajar hadis di zaman kita ni adalah an yabhasa an ahwalil muhaddisi awalan. Dia kena cek background, cek dulu muhaddis tu macam mana. Sebelum datang ke seorang guru hadis, kita nak hadir dalam majlis sama' dia, kita nak hadiri majlis periwayatan hadis dia, maka kita kena buat background check dulu, buat screening dulu lah istilah kita kan. Tengok dia background dia macam mana, reputasi dia macam mana, keilmuan dia macam mana. Bahkan ada satu perbahasan dalam kitab Al-Kifayah fi Ilmi Riwayah Imam Al-Khatib Al-Baghdadi. Beliau ceritakan bagaimana ahli hadis dia betul-betul serius dan teliti dalam memilih seorang guru untuk dia ambil hadisnya, macam dia nak pilih isteri. Jadi kalau kita nak pilih isteri, kita kena tengok dulu kan latar belakang keluarga dia pun dia pandai masak atau pandai masak dan lain sebagainya. Nah, dalam memilih guru pun macam itu juga, kata Imam dalam perbahasan tersebutnya disebutkan bagaimana dia pilih, seolah-olah dia macam dia nak pilih isteri lah, berkenaan dengan cek satu persatu latar belakang dia. Sebab untuk belajar ilmu agama, terutama yang paling basic yaitu hadis, ya, sebab hadis yang akan mengatur pemahaman kita berkenaan dengan semua ilmu yang lain, yang paling terutama akidah, fiqh dan lain sebagainya. Justru dia kena pilih betul-betul guru itu. Nah, kata Imam Al-Hakim, dia kena yabhas an ahwalil muhaddisi awalan. Hal ya'taqidu syari'ah minat tauhid. Kena cek dulu akidah dia. Adakah dia berpegang kepada akidah yang berasaskan syariah daripada perbahasan tauhid atau tak? Kenapa dia cakap macam tu? Sebab ingat, dia katakan fi zamanina kan, di zaman kita. Zaman Imam Hakim tu macam mana? Zaman Imam Hakim adalah pada masa tu kuasa Bani atau dinasti Fatimiyah tengah berkuasa di kawasan Mesir dan sampai ke Afrika, ya kan, bahkan sampai masuk ke Hijaz dan lain sebagainya, ke Yaman masuk pada masa itu. Dan belum lagi di Iraq ada Bani Buaih juga menguasai kawasan Parsi dan lain sebagainya, sampai dia conquer Baghdad pada masa itu kan. Nah, Bani Buaih dan Bani Fatimi dia punya akidah Syiah. Kalau Fatimiyah dia akidah Ismailiyah, akidah dia mirip dengan Mu'tazilah. Begitu juga Buaih dia punya akidah Rafidhah, punya akidah Syiah Rafidhah, Syiah Isna Asyariyah. Nah, tentu saja pengaruhnya besar. Dan belum lagi kuasa Mu'tazilah pada masa itu berkembang. Pada masa itu ada Al-Qadhi Abdul Jabbar, antara orang tokoh besar Mu'tazilah pada zaman tersebut. Nah, justru pengaruh dia besar dan pengikut mereka ramai. Nah, kita kena pastikan dalam belajar hadis ni, kata Imam Hakim, pertama-tama kita kena cek background dia. Dia punya pegangan akidah yang berasaskan syariah atau tak. Jadi berasaskan wahyu ataupun berasaskan Quran dan Sunnah atau tak. Nah, pada masa yang sama di Nisabur, tempat Imam Hakim, pada masa itu berkembang akidah Asy'ariyah. Dan itu adalah ikutan jumhur ulama
fuqaha dan muhaddisin di zaman Imam Hakim. Nah, saya tengah tulis buku berkenaan dengan Imam Abul Hasan Al-Asy'ari dan Ahlul Hadis, dan saya tengok bagaimana pada masa tersebut Khurasan dan Nisabur adalah tempat pusat ulama Asy'ariyah berkembang dan di kalangan dan mendapat penerimaan yang sangat baik dari kalangan fuqaha Syafi'iyah dan juga muhaddisin di kawasan tersebut. Nah, justru beliau ingatkan, tengok akidah dia, sebab pada zaman ini ramai orang yang ikut akidah yang menyimpang daripada Ahlus Sunnah wal Jamaah pada zaman Imam Al-Hakim kan, ya, karena pengaruh tadi dari Fatimiyah dan juga Buaih dan lain sebagainya. Yang berikutnya, wahal yulzimu nafsahu ta'atul anbiya war rusul alaihimussalam fi ma uhiya ilaihim wa wada'u min asy-syara'. Juga perhatikan sama ada mereka mengikuti syariat para nabi dan rasul atau tetap. Kadang ada orang yang punya riwayat banyak, punya ilmu banyak, tapi dia bukan orang saleh. Ada, ya tak? Yang paling sempurna adalah kalangan muhaddisin adalah dan dhabt dia sempurnakan. Adalah dia okey, dhabt dia okey. Nah, ada juga setengah orang ni dhabt dia bagus, kitab dia banyak, tapi dia tak menjaga syariah dengan sebaik-baiknya. Justru kata Imam Hakim, jauhkan yang macam tu. Thumma yata'ammalu halahu hal huwa sahibu hawa yad'u an-nas ila hawahu. Cuba tengok dia, adakah dia ni masuk dalam ahlul bid'ah yang mengajak orang ramai mempromot bid'ah dia atau tetap. Jadi di kalangan hadisin ada perbincangan berkenaan dengan apa hukum mengambil hadis riwayat daripada ahlul bid'ah. Ya tak? Secara amnya boleh dibenarkan. Secara amnya dibenarkan, melainkan kalau ahlul bid'ah tu dia berpegang kepada bid'ah yang mukaffirah, yang mengingkari maklum minad-din bidarurah, itu confirmlah tak diambil hadis dia. Yang berikutnya, kalau dia ahlul bid'ah dan mempromot bid'ah dia, mendakwahkan bid'ahnya untuk menarik orang ramai masuk ke dalam bid'ah dia, nah, itu pun tidak digalakkan untuk ambil hadis daripada dia. Imam Hakim mengatakan, fa inna da'i ilal bid'ah la yuktabu anhu wa la karamah. Ya, orang yang mengajak kepada bid'ahnya, itu tak la yuktabu anhu wa la karamah. Tak perlu kita hormati dia. Li jama'atin a'immatul muslimin ala tarkihi, sebab a'immah kaum muslimin sepakat untuk meninggalkan dia, makruh hukum dia. Dan tapi kalau sekedar dia punya pandangan bid'ah misalkan seperti Syiah atau pandangan Qadariyah atau Khawarij, pandangan Murji'ah, tapi dia cuma pandangan pribadi dia tak promote, dia tak dakwahkan kepada orang lain. Kalau dia dhabt bagus, adalah okey, tetap diambil hadisnya, tak ada halangan. Dan kita akan nampak ramai rijal Bukhari dan Muslim pun mereka punya kecenderungan akidah yang berbagai, ya. Ada yang Mu'tazilah, ada yang Syiah, ada yang Khawarij, bahkan masuk dalam Sahih Bukhari dan Muslim. Syaratnya adalah bukan pendakwah, bukan dai, pendakwah, dan juga hadis yang diriwayatkan tidak berkaitan dengan bid'ah dia. Jadi kalau dia Syiah misalkan, lalu dia meriwayatkan hadis fadail ahlul bait, tentulah kita hati-hati. Kenapa? Bimbang dia rubah kandungan hadis agar selari dengan mazhab dia. Nah, selain itu tak, selagi mana dia adalah okey, dhabt okey, hafalan okey, maka diambil hadisnya. Biasanya ulama mengatakan lana sidquhu wa alaihi bid'atuh. Urusan dia, bid'ah dia, yang kita ambil hanya kejujuran dia. Kalau dia jujur kita ambil. Ada latar belakang mazhab dia apa, ke aliran apa, tidak kisah. Summa yata'arrafu sinnahu. Berikutnya adalah kita kaji usia dia. Jadi yang pertama kita kena tengok akidah, kemudian perilaku, ini berkaitan dengan adalah kan. Yang berikutnya berkaitan dengan dakwaan dhabt dia, ya. Kita amati usia dia, hal yahtamilu sama'uhu min syuyukhil ladzina yuhaddits anhum, adakah usia dia boleh matching dengan guru-guru dia yang dia riwayatkan tu. Jangan dia mendakwa saya jumpa Malik padahal dia lahir 100 tahun selepas Malik meninggal dunia. Itulah. Justru kita tengok sin dia, usia dia.
Faqad ra'ayna minal masyayikh, dan kata Imam Hakim berlaku fenomena pada masa beliau. Faqad ra'ayna minal masyayikh jama'atan akhbaru bi sinnin yaqsuru an liqa'i syuyukhin haddatsu anhum. Kami jumpa kalangan yang macam tu, kata Hakim. Perhatikan. Jadi ini bukan teori, ini berlaku di mana setengah masyayikh, setengah guru-guru hadis, mereka mendakwa berjumpa dengan syuyukh, berjumpa dengan guru-guru besar macam Malik, macam Ahmad bin Hanbal, macam apa, padahal usia mereka tak sampai ke kehidupan mereka. Jadi ini dakwaan saja kan, dakwaan saja. Dan ini berlaku, ingat di zaman Hakim ramai. Ya tak? Jangan, apalagi zaman kita. Zaman kita ramai lagi. Justru kita kena berhati-hati. Thumma yata'ammalu usulahu. Kemudian kita kena perhatikan, amati usul. Usul dia apa? Kitab dia. Kitab yang dia gunakan untuk riwayat. Atiqatun hiya am jadidah. Ini kitab lama atau kitab baru? Kenapa? Sebab kalau kitab yang dia terima dari guru dia, tentulah kitab lama kan. Kalau kitab baru itu dia baru beli di pasar. Jadi kita kena perhatikan, kalau syekh itu meriwayatkan hadis dari kitab dia, kita cek ini kitab mana nih? Adakah kitab yang sama yang dia baca dulu ketika dia belajar dengan gurunya atau kitab? Nah, itu perhatikan atiqah am jadidah. Atiqah am jadidah. Sebab dalam kalangan al-hadis di zaman itu meriwayatkan hadis mesti daripada usul dia. Ya kan? Mesti guna usul. Tak boleh guna usul orang lain. Walaupun dia pinjam, misalkan, ini kawan sekelas saya dulu waktu mengaji sama syekh itu, usul saya hilang, saya pinjam usul dia, boleh? Tak boleh. Sebab dobat berbeza kan. Kalau kita tulis sendiri, dia mungkin tulis berbeza, mungkin ada kesilapan, kita baiki, dia tak baiki. Justru perlu guna usul sendiri. Tengok ni pentingnya telitinya muhaddisin dalam periwayatan. Dia kena perhatikan usul dia, atiqah am jadidah. Faqad nabagha fi asrina hadha jama'atun yashtaruna al-kutub fayuhaddithuna biha. Zaman sekarang dah banyak Imam Hakim. Ramai orang beli kitab lalu dia riwayatkan. Zaman dulu memang taruhlah tu, kalau ada orang buat macam tu, dia tak punya Sahih Bukhari, dia beli kitab di pasar, dia tak pernah baca sama syekh, lalu kemudian dia dakwa punya riwayat daripada syekh tertentu fulan, kemudian dia riwayatkan dengan menggunakan kitab. Zaman dulu tak boleh. Kalau zaman sekarang kebanyakan orang mengajar hadis macam tu, termasuk kita mengajar Riyadhus Shalihin, kita beli di pasar. Pernah kita baca dengan guru kita guna usul Riyadhus Shalihin kita yang pernah dulu baca sama syekh. Saya rasa jarang orang yang punya ketelitian macam itu kan. Kita mengajar Bulughul Maram beli di pasar, Azkar kita beli di pasar. Ya sekarang mungkin agak berbeza lah, sebab zaman dahulu periwayat tak ada sistem tahqiq. Ya tak, yang ada adalah periwayatan manuskrip aja. Tapi zaman sekarang alhamdulillah setiap buku yang diterbitkan dia sudah dimuqabalah dari beberapa manuskrip, betul tak? Sehingga lahir satu buku, ya, dan yang buat muqabalah pun syekh, macam tahqiq Dr. Nurdin Itter misalkan, lalu tahqiq Syekh Ahmad Syakir misalkan, tahqiq a'immah besar, ulama-ulama besar. Nah justru apa yang mereka tahqiq itu telah seolah-olah menjadi ganti bagi kita untuk mengharuskan kita menggunakan kitab itu, betul tak? Kalau zaman dulu tak ada macam tu. Jadi periwayatan mesti yang dia baca depan guru. Yang dia baca itu, yang dia baca depan guru itu yang kena dia riwayatkan. Nah, kalau zaman sekarang kita sekali lagi kita sudah mulai menurunkan kualiti, kemahiran dan sebagainya, digantikan dengan sistem tahqiq macam tadi. Itu sebabnya dulu Syekh Riyad Khiraqi dulu waktu anak mengaji hadis dia selalu katakan kan, sistem muqabalah tahqiq dan yang dibuat oleh ulama zaman sekarang itu telah menggantikan kita kemestian untuk kembali kepada usul. Nah dengan demikian pada zaman sekarang dalam meriwayatkan kitab itu dibolehkan, syaratnya adalah tentulah orang yang melakukan muqabalah itu siqah,
That's why dalam beli kitab kita kena cari siapa, tahqiq siapa, betul tak? Tahqiq siapa, sebab kita perlukan kemahiran dia. Kalau that's why ulama guru-guru kita selalu ingatkan beli buku tahqiq si fulan, ingatkan. Biasanya pelajar-pelajar yang nak beli kitab selalu tanya kepada Mas Syekh, kalau saya nak Sahih Bukhari tahqiq siapa? Misalkan. Kalau nak Sahih Muslim cetakan mana? Sebab Mas Syekh tahu siapa yang boleh dipercaya. Zaman sekarang penerbit kitab pun kadang orang jahil. Ya kan? Penerbit kitab kadang orang jahil, orang Melayu ke, bukan Melayu ke, kadang penerbit kitab orang Arab ke, kadang yang terbitkan kitab dia bukan ahli ilmu. Jadi kita perlu kepada perhatikan siapa yang akan menjadi rujukan sumber kita tersebut. Nah, kata Imam Hakim juga, faqad nabagha fi asrina hadha jama'atun yashtaruna al-kutub fayuhaddithuna biha wa jama'atun yaktubuna sama'atihim bi khututihim fi kutubin atiqah fil waqt fayuhaddithuna biha. Ada juga yang dia tak punya, dia ada kitab kitab lama, usul yang qadim, yang lama, tapi di situ tak ada sama'at dia. Apa tu makna sama'at? Jadi kalau zaman dahulu ada hadis, kalau dia meriwayatkan hadis, ya, kitab ni misalkan kita baca di depan guru, akan ada sama di situ. Sama itu maksudnya adalah macam kehadiran, tanda kehadiran. Jadi dia akan tulis di akhir majlis, Syekh akan tulis yang hadir membaca kitab ni bersama saya adalah Ustaz Hai, Gaddafi, Ustaz Fulan kan, ditulis di situ macam kehadiran. Macam kehadiran itu namanya sama'at. Kalau kita nak meriwayatkan semula kitab ni kepada orang lain nanti, orang akan cek, awak ada dalam sama'at ke tak? Kalau tak ada, apa hak awak meriwayatkan kitab ni? Awak tak hadir waktu majlis. Itu tak? Nah, ada orang yang jahat, nakal, nama dia tak ada waktu pembacaan hadis 10 tahun yang lepas, tapi sekarang dia nak mengajar kitab tu, dia tulis nama dia. Dalam samak tu dia tulis nama dia. Jadi usul dia qadim, tapi khat dia jadid. Betul tak? Ya. Jadi kita ini namanya orang pelajar Islam. Dia nak dapat hak untuk meriwayatkan, padahal dia tak pernah hadir, dia tak ada sama, dia tak punya sama. Tapi ambil kitab, dia tulis nama dia di situ sendiri. Ini adalah satu perkara yang kata Imam Hakim, kalau siapa yang buat perkara itu maknanya khianat, dan orang tersebut tidak layak untuk diambil hadisnya. Dan jangan lupa, ini Imam Hakim bincang tentang abad berapa? Abad ke-5. Abad 5 ramai orang buat macam tu, mendakwa-dakwa sama yang dia tak miliki. Jadi hati-hati kita dalam mengambil. Justru dia ingatkan, ini dari aspek bobot periwayatan kita pun kita kena pastikan Syekh itu memang punya riwayat. Dasar zaman sekarang pun kalau kita minta ijazah kepada masyayikh, misalkan kita minta ijazah ke Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah zaman dulu kan, lalu minta ijazah ke Syekh Abdullah Al-Ghumari, dia biasanya akan sebutkan, dia akan ada tulisan sahabat yang menunjukkan si fulan pernah ambil ijazah daripada saya. Atau dia memang ada list murid-murid yang ambil ilmu daripada dia, dan list murid-murid yang ambil ijazah. Sebagai contoh, buku Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah, dia punya buku bertajuk Imdadul Fattah. Imdadul Fattah dia adalah sahabat Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah. Sahabat maknanya adalah macam buku, kalau Dr. Jonathan Brown sebutnya macam CV seorang hadis. Jadi kalau kita nak apply kerja kan, dia minta CV kan. CV itu apa? Jelaskan detail kita lahir di mana, apa di mana, termasuk belajar sama siapa, ya kan. Kemudian penerbitan kita, publication kita semua kan. Nah, begitu juga muhaddis dulu ada sahabat. Jadi kalau kita nak kenal siapa tuh Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah misalkan. Nah, sahabat tuh yang akan jelaskan dia lahir di mana, guru dia siapa, riwayat dia apa saja yang dia punya, termasuk di situ akan sebutkan murid-murid dia. Nah, nanti kalau kita nak belajar daripada seseorang, kita tanya, awak
punya riwayat daripada Syekh Abdul Fattah Bughdah? Dia kata, saya punya. Apa buktinya? Dalam sahabat ada nama saya. Dalam sahabat ada dalam nama saya. Antara orang yang belajar atau dapat ijazah daripada Syekh. Syekh misalkan Syekh Riyadul Khiraqi, guru ana dalam mustalah hadis ni, nama dia ada dalam sahabat Syekh Abdul Fattah. Ibn Abdul Fattah, dia ada antara orang yang dapat ijazah daripada Syekh Abdul Fattah Bughdah. Ada nama dia dari situ. Nah, dari situ kita boleh nampak bahwa maknanya dia ada authority untuk meriwayatkan dari Syekh Abdul Fattah Bughdah. Jadi ini yang kena diperhatikan, kata Imam Hakim. Jangan terus nampak orang mengajar hadis, duduk aja ambil hadisnya, gitu. Akan tapi buat background check dulu berkenaan dengan adalah dia, sikap dia, termasuk dobat dia, guru dia, sama ada dia betul punya riwayat atau tak. Jangan kita habiskan masa duduk sama dia, las-las dia tak punya riwayat pun. Kita tak boleh riwayatkan lagi kepada orang lain. Faman yasma'u faman sami'a minhum min ghairi ahli sunnah fama'dzurun li jahlihi. Ketika katakan kalau orang seorang pelajar mengaji kepada orang yang macam tu, ma'zur. Dia orang jahil, ialah orang awam misalkan mengaji kepada orang-orang yang tak punya riwayat tu, yang tak atau memalsu riwayat tu, memalsu nama dia dalam sama. Orang awam ma'zur lah, ya kan, sebab jahil. Fa amma ahlu sunnah, tapi pakar tak boleh. Idza sami'u min amsali haula ba'da al-khibrah fa fihi jarhuhum isqatuhum. Kalau kita pengkaji hadis, ya kan, mengaji juga pada orang yang macam tu, ambil riwayat daripada orang tersebut, padahal kita tahu orang tu memalsu, sama dan lain sebagainya, maka kita yang majruh. Menunjukkan bahawa macam terbit di jurnal yang predatory, ya, predatory journal. Kita tahu nih predatory journal, awak terbit juga di situ. Kita reputasi kita akan tercela, kan? Wa isqatihim fa fihi jarhuhum wa isqatuhum ila an tazhara taubatuhum, sampai dia taubat. Kalau bertaubat, tarik semula periwayatan daripada orang-orang macam tu, maka boleh. Ala andal jahil bisun'ah la yu'dzar. Orang yang jahil pun sebenarnya tak ma'zur. Tadi dia katakan ma'zur, kan. Sebenarnya kalau kita fikir balik, ya, yang jahil pun sebenarnya tak lepas juga, tetap dapat celaan tu. Fa innahu yulzimuhu su'al amma la ya'rifu. Sebab dia patutnya tanya. Orang jahil pun salah juga. Jangan cakap, saya jahil, saya tak bersalah dalam keadaan. Awak salah juga. Kenapa tak tanya kepada yang alim? Wa ala dzalika kana salaf radhiyallahu anhum ajma'in. Inilah sikap salaf, kata Imam Hakim. Tengok, salaf selalu sikap dia hati-hati dalam periwayatan, cek background terlebih dahulu, pastikan orang tu ada authority dan kemahiran dalam periwayatan, baru belajar. Kalau kita sekarang asalkan ada dalam YouTube pun kita dah ambil ilmu dia, kita dah ambil dan kita dengar ucapan dia, kan. Ini menyalahi salaf. Dia lalu meriwayatkan hadatsana Abu Abbas Muhammad bin Yaqub al-Asam, kalau hadatsana Al-Hasan bin Ali bin Affan al-Amiri, kalau hadatsana Abu Usama al-Kufi, kita dah sebut sebelum ni, nama dia Hamad bin Usama, Imam Ahli Kufah. Al-A'mash juga masyhur, qal kana Ibrahim sayrafiyal hadis. Ibrahim An-Nakhai, Imam Ahli Kufah, dia adalah sayrafiyal hadis, dia pakar dalam kritik hadis. Fakuntu idza sami'tul hadis min ba'di ashabina ataituhu fa'aradtuhu alaihi. Saya, kata Anas, setiap kali saya dengar hadis daripada orang lain, saya akan tanya dia. Ini menunjukkan sifat salaf tu, kan. Walaupun jahil, tanya kepada yang lebih pakar. Tak ada alasan katakan saya tak tahu. Ulama ramai, berlambak yang boleh kita datangi. Justru ini yang dilakukan oleh Al-A'mash. Beliau mengatakan lagi, akhbarana Abdullah bin Muhammad Al-Ka'bi, kalau hadatsana Ismail bin Qutaibah, kalau hadatsana Utsman bin Abi Syaibah, imam. Kalau hadatsana Ishaq bin Mansur di Al-Qawsaj, imam. An Huraim ibn Sufyan Al-Kufi, ahadul asbab. An Mutarrif bin Tarif,
seorang ulama zuhud kalangan tabi'in. An Sawadah bin Abil Ja'ad an Abi Ja'far al-Baqir. Ja'far al-Baqir lah imam Ahlul Bait kan. Qal min fiqhir rajul basaruhu bil hadis. Termasuk fiknya seseorang adalah dia menguasai hadis. Dia teliti dalam hadis. Itu baru fik yang sebenar. Saya kan kalau kita belajar fik pun jurusan saya syariah. Bukan maknanya kita tak belajar hadis kan. Oh, itu bukan bidang saya, syariah saya tak belajar hadis. Tak, min fiqhir rajul basaruhu bil hadis. Sebab fiqh dibina di atas hadis. Kalau kita tak teliti hadis sahih, dhaif macam mana, fiqh kita macam mana? Bermasalah dalam fiqh dan ajaran fatwa kita kepada orang ramai kan. Justru wajib untuk mengetahui hadis dan dia mesti teliti dalam periwayatan hadis. Beliau mengatakan lagi, da'arafa talibul hadis Islam al-muhaddis wa sihhata sama'ihi kataba anhu. Justru sekarang kalau seorang pelajar dan nampak Syekh Fulan ni Islam, maksudnya keislaman, bukan dia orang Islam orang kafir, tapi sifat keislaman, kesalehan dia okey. Ini adalah dia kan. Wa sihhata sama'ihi, dan sama' dia pun sahih. Banyak bobot dia sahih. Jadi dia betul punya sama. Dia pernah mengaji daripada Syekh Fulan. Sama dia pun qadim, bukan beli kitab di pasar, tapi memang kitab yang dia baca depan Syekh. Kata ba'du, silakan baca. Silakan tulis dan belajar hadis daripadanya. Faqallama tajidu man yarji'u ila al-fahm wal ma'rifah wal hifz. Penting kepada Imam Hakim ni. Sebab jarang kita jumpa orang yang punya riwayat pada masa yang sama punya kefahaman, kemahiran dan hafalan. Sebab orang yang bergelar hafiz sikit, yang bergelar musnid ramai. Ya kan? Justru kalau kita jumpa musnid, cukup dia adalah dia okey, orang dia jaga solat, tak melakukan perkara-perkara yang diharamkan, lalu sama dia sahih, dia punya betul-betul sanad daripada syekh, ijazah dia tu pun betul, belajar. Tak payah cari mana yang pakar, saya tak perlu dia pakar, jarang awak jumpa macam tu. Hafiz ni macam mujtahid dalam fiqh lah. Yang mengajar fiqh ramai, tapi yang mujtahid sikit, ya kan? Justru jumpa dengan guru yang cukup syarat minimal pun dah ambil. Nanti mungkin berapa lama kemudian kita akan dapat guru yang lebih pakar. Wa kullu muhadditsin tahawana bis sama' wastakhaffa bil hadis fala yakhfa haluhu wa yadhharu amruh. Setiap muhaddis, ya, perawi yang mengambil ringan sama. Mengambil ringan sama maksudnya macam zaman sekarang. Mengambil ringan sama ni maksudnya dia tak baca kitab tu hadir, dia tak hadir majlis sama tu dari awal sampai akhir. Kadang hadir, esok tak hadir. Betul tak? Atau sepanjang sesi dia tak hadir, last datang di terakhir terdapat ijazah saja. Kata, la yakhfa amruhu, mesti akan nampak, mesti akan zahir, mesti akan zahir perkara tersebut. Kita boleh bezakan antara orang yang serius dalam sama dengan orang yang mutasahil dalam sama. Wastakhaffa bil hadis, dan yang menganggap ringan hadis ni kan, justru orang yang macam ni layak faham. Dan beliau mengatakan, meriwayatkan daripada Abul Abbas Muhammad bin Ya'qub yaqul sami'tu al-Abbas Muhammad al-Duri. Abbas Muhammad Duri adalah imam dalam ilmu hadis. Yaqulu sami'tu Khalaf ibn Salim. Khalaf ibn Salim adalah hafiz, dia sahabat rapat Imam Ahmad bin Hanbal. Dia mengatakan sama'ul hadis hayyin wal khuruju minhu sa'b. Kalau sekedar datang sama hadis senang. Ya kan? Saya akan mengaji macam kita lah dalam kelas, sekedar datang kelas senang, faham tu susah, nak ingat tu susah, nak takyid tu susah. Begitu juga wal khuruju minhu sa'b, nak keluar dengan selamat tu yang susah. Hadatsana Abu Sahal Muhammad bin Husain At-Tirmidzi, wa hadatsana Muhammad bin Salih bin Sahal At-Tirmidzi, qala hadatsana Ismail bin Saif, qala hadatsani Muhammad bin Abdul Wahid bin
akhi hashran qal sami'tu Yunus bin Ubaid. Yunus bin Ubaid adalah ulama tabi'in di Basrah, seangkatan dengan Imam Hasan al-Basri, imam yang sangat besar dalam riwayatan. Yaqul inna lil hadisi fitnah fattaqu fitnatal hadis. Hadisnya ada fitnah dia, ada tribulasi dia kan. Justru waspada dengan fitnah hadis ni. Jadi, orang ingat belajar hadis senang saja. Tak. Hadis tu memerlukan kita kesungguhan, memerlukan ketelitian. Yang paling penting adalah memerlukan kejujuran. Sami'tu Muhammad bin Salih bin Hani yaqul sami'tu Muhammad bin Ismail bin Mahran yaqul sami'tu Bishr bin Adam yaqul sami'tu Abu Asim. Abu Asim adalah Ad-Dhahhak bin Makhlad Asy-Syaibani, ulama tabi'in di Kufah. Yaqul man istakhaffa bil hadis istakhaffa bihil hadis. Siapa yang meringankan hadis, hadis akan meringankan dia. Maknanya orang yang tak serius belajar dan semasa belajar hadis, dia tak akan jadi imam dalam ilmu hadis. Ya tak? Hadis akan merendahkan dia. Siapa yang merendahkan hadis, hadis akan merendahkan dia. Maknanya tak akan jadi tokoh penting dalam ilmu hadis. Okey, kita ada berapa minit lagi, Ustaz? Kita dalam 15 minit lagi. Sebab saya ada program kena bertolak setakat ni, sekarang ni. InsyaAllah kita lanjutkan semula esok hari lah, insyaAllah salat. Mudah-mudahan dengan keadaan yang lebih baik, suara lebih jelas. Bagaimanapun bagi rakan-rakan yang ingin dapatkan suara yang lebih baik, boleh pergi ke channel Risalah Muhammadiyah. Risalah Muhammadiyah, dia mungkin suara lebih cantik daripada ini. Okey, kita berjumpa semula insyaAllah pada esok hari. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.